Pembina namun kebatinannya dibiarkan terasat dengan berbagai-bagai akhlak yang buruk dan tabiat yang tercela Maka dia terkira dari golongan orang-orang yang berpura-pura riak dan yang membelakangi kehendak Tuhan Selalu perhatikan kaiman diri Awas, wahai saudaraku jangan anda menutup sesuatu yang sekiranya diketahui orang anda akan malu daripadanya Kerana kemungkinan anda takut kalau-kalau anda akan diburuk-burukkan orang berkaitan dengan para arifin belum boleh seorang sufi itu dipanggil sufi Sehingga kalau dikelilingkan semua isi batinnya di dalam sebuah talam Untuk dilihat oleh orang Namun dia tiada merasa malu apapun daripada dia Jika anda tidak mampu untuk menjadikan kebatinanmu itu lebih baik daripada kelahiranmu Paling kurangnya, hendaklah anda bersamakan di antara keduanya Lantaran itu wajarlah anda jadikan kepatuhan terhadap perintah-perintah Allah Subhanahu SWT Dan penjauhan dari dirimu daripada segala larangannya Penghormatan itu terhadap batasan hukum haramnya Dan penyegeraan untuk mencari kerebaannya di hadapan mata ramai Dan di belakang tabir mestilah sama batas Dan inilah langkah pertama yang patut diletakkan seorang hamba Pada meniti jalan makrifat yang khusus Oh, no, orang kelas Boleh? Kita turunkan sikit suara boleh? Haa, kita dalam kelas ni dalam kelas Haa, uh, baik terima kasih Dan inilah langkah pertama yang patut diletakkan seorang hamba pada meniki jalan ma'rifat yang khusus Maka hendaklah anda mengetahuinya dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberi syafiq Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah amma ba'ad Imam Abdullah bin Abdul Haddad dalam perihal kebatilan mengingatkan kita tentang bahir dan batin. Mereka yang mendakwa bahawa dia mempunyai kebatilan yang cemerlang padahal dia telah menghancurkan kelahirannya dengan meninggalkan amalan-amalan ketaatan yang lahir maka dia orang ini adalah pendakwa sesuatu yang tidak benar dan berusaha. Nah, orang kata hati dia baik dengan hati yang baik, hati yang bersih Dia tak perlu untuk Nak melakukan ketaatan Tak perlu melakukan Perintah-perintah Allah SWT Secara bahagia Cukup hati bersih, warang Langgar perintah Allah, tak apa mahu sahih Jadi tak betul Kerana apa? Kerana Allah SWT Bukan hanya semata-mata Melihat yang bahagia dan Allah Subhanahu Wa Taala bukan semata-mata melihat yang batin. Ia ini perlu untuk kita taat perintah Allah. Ia perintah Allah Subhanahu Wa Taala ada yang zahir, ada yang batin. Yang zahir Allah perintahkan kita untuk menunaikan salat, Allah perintahkan kita untuk berpuasa, Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kita untuk berzakat. Allah perintahkan kita untuk menunaikan umrah, haji dan sebagainya daripada amalan-amalan yang zahir. Allah Subhanahu wa taala dalam memerintahkan kita melakukan amalan yang zahir Allah juga perintahkan kita untuk melakukan amalan yang batin apa amalan yang batin wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahu dalam segala amalan zahir yang kita lakukan itu kita diperintahkan untuk ikhlas dalam lakukan dan ikhlas merupakan amalan haji dan tidak dilihat tidak dapat dilihat kecuali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bukan hanya kita diperintahkan untuk melakukan amalan yang bahir Tapi pada waktu yang sama dalam melakukan amalan yang bahir Amalan yang bahir pun perlu dijalankan serentak Begitu juga Kita diperintahkan untuk meninggalkan dosa-dosa yang bahir Menjaga mata daripada melihat perkara yang dilarang oleh ya Allah Menjaga telinga dari mendengar perkara yang dilarang oleh ya Allah Menjaga lidah daripada mengucapkan perkara yang dilarang oleh ya Allah Menjaga tangan, kaki dan sebagainya daripada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada waktu yang sama Allah Subhanahu wa taala juga melarang kita dari melakukan rusuh-rusuh yang batin. Apa dosa rusuh yang batin? rusuh-rusuh yang batin sama ada yang dilarang suak, uh, daripada perkara yang mungkar seperti berburuk sangka kepada manusia, seperti uh, bersifat bakhil dan sebagainya ataupun dalam melakukan ketaatan kita dilarang untuk melakukan dosa yang yang dilarang seperti apa seperti riya seperti rujuk seperti hasad dan sebagainya maka dalam ketaatan dan dalam meninggalkan perintah Allah Subhanahu wa taala kedua-duanya terdapat yang zahir terdapat yang batin jadi orang-orang yang mendakwa Khalas hati dia beriman kepada Allah Hati dia cinta kepada Allah Hati dia cinta beriman kepada Nabi Muhammad Hati dia cinta kepada Nabi Muhammad Akan tetapi wahir dia Tidak mencerminkan apa yang didakwa Tak ada bukti Daripada segi wahir apa yang ada pada dalamannya Maka dia perlu sebut Sebab tu dalam sebagai contoh Nabi SAW banyak menyebutkan Tentang perihal cinta Apabila bermuamalah dengan Allah Dan men, uh, menunjukkan kesetiaan, kesetiaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada bukti-bukti Antaranya apa? Bukti satu orang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dalam hadis disebutkan ataupun dalam hadis kursi disebutkan kaza ba mani da'a mahabbati idza janna alaihi layna ma'ani berdustalah orang yang mendakwa mencintai aku akan tetapi apabila tiba waktu malam Apabila malam menjelma Nama ini dia meninggalkan aku Dia tidur yang ini dikata di Cina kepada Allah Seorang pencinta akan suka untuk berada bersama yang dikasihi dia ha. Jadi orang yang ini waktu yang kita akan dapat Merasa tenang dengan kekasih kita adalah bila tak ada orang kacau ada anak dan sebagainya Bila ada anak dan sebagainya anak kacau Selamat dia Tapi bila dapat berdua dapat me time dengan Punya pasangan, waktu itu kita relax kita rasa tenang dan kita dapat enjoy begitu juga dengan Allah subhanahu wa ta'ala di waktu malam merupakan waktu yang kita tak ada gangguan, jadi kita akan ingin bersama dengan Allah subhanahu wa ta'ala uh, bermunajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala pada waktu yang kita tidak diganggu oleh orang lain, jadi orang yang mendakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala tapi tak melakukan perkara-perkara yang menunjukkan dia cita kepada Allah, maka citaannya itu tak palsu. Orang cinta, mendakwa mencipta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi dia tak melakukan perkara-perkara menghidupkan sunnah Rasulullah, beradab dengan adabnya Rasulullah, berakhlak dengan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka cinta dakwahnya merupakan dakwah yang palsu. Wahakala itu juga dengan ketaatan maka Imam Hadan mengatakan Barang siapa yang mendakwa bahawa dia mempunyai kebaltiran ini Cuma lah dia bagus Hati beriman kepada Allah Hati kepada Allah beriman kepada Rasulullah cinta kepada Rasulullah padahal dia telah menghancurkan lahirnya dia kelak lahirnya, dia tak taat perintah Allah lahir dia tidak mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya Makanya telah orang Adalah pendakwa sesuatu yang tidak benar dan pendusta dan barang siapa yang berusaha untuk memperbaiki kelahirannya dengan memperindah pakaiannya dan gayanya serta meluruskan lisannya dan menimbang gerak gerinya pada dulu bangunnya dan jalan berhentinya namun kebabilan dia dibiarkan terasat dengan berbagai akhlak yang buruk dan tabiat yang tercela maka dia terkira dari golongan orang-orang yang berburuk-buruk riak dan membelakangi kehendak Tuhan dia. Nah, zahirnya masya-Allah dia pakai jubah, zahirnya dia mengajar sana mengajar sini, zahirnya dia mengajar orang buat baik. Zahirnya itu dan ini akan tetapi hati ni, dia dibiarkan bodoh. Hati dia, dia tidak berikan perhatian untuk berakhlak ataupun berusaha untuk berakhlak dengan akhlak yang digalakkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang disukai oleh Allah disukai oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam maka dia juga orang, -orang yang tunjuk-tunjuk maka dia juga orang-orang yang tunjuk-tunjuk ajaran billah tabaraka wa taala la ilaha illallah sebab itu, para salihin mereka sangat berikan perhatian kepada batin mereka walaupun bahir mereka itu telah di latih dengan banyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala telah dilatih dengan banyak sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tetapi pada waktu yang sama hati mereka itu sentiasa mereka salahkan mereka sentiasa menyalahkan diri mereka mereka sentiasa menyalahkan haji mereka tidak pernah aman dengan bisikan hawa nafsu yang sentiasa mengajak kepada keburukan bahkan orang-orang yang hanya sibuk memberikan perhatian kepada luaran Jaga kebersihan luaran Jaga pakaian Jaga percakapannya Jaga gerak-gerinya uh, Sebab dia rasa orang akan uh, Sebab dia merasakan bahawa orang Berikan perhatian kepada luaran Maka dia berpura-pura dan membelakangi Apa yang dihadapi oleh Allah SWT uh, Tapi orang yang Benar-benar berada di atas jalan yang para salafus salih maka dia akan cuba sedaya upaya taat kepada Allah luaran dan dalaman kemudian Mahdad mengatakan wahai saudaraku jika anda menutup sesuatu yang sekiranya diketahui orang anda akan malu daripada ini kerana kemungkinan anda takut kalau-kalau anda akan diburu-burukan berkata setengah para ahli seorang sufi ahli tasawuf tidak akan dipanggil seorang sufi Sehingga kalau dikelilingkan semua isi batin Di atas sebuah talam untuk dilihat orang Namun dia tiada merasa malu apa pun daripada paling, Yang ini hati kita ni kalau dikeluarkan Diletakkan di atas talam Orang boleh dapat tengok setiap daripada kelakuan kita Setiap daripada akhlak kita Setiap daripada apa yang kita fikirkan Kalau diletakkan atas tulang Kebaknil orang semua tengok Kita tak ada rasa malu Sebab apa? Sebab apa yang kita tunjuk luaran Adalah sama dengan dalaman Baru pada waktu itu dipanggil seorang tasawuf, ahli tasawuf Tapi selagi mana dia tak mampu untuk nak keluarkan Nak perlihatkan, nak bagi orang lihat apa yang ada dalam hati dia Dia akan rasa malu, dia akan rasa ni tak boleh Kalau orang tengok aku ni kalau orang takkan bagi aku ustaz Wala habib, wala uh, orang takkan salam, orang takkan cium tangan Atau orang takkan tengok pun muka kita then, okay. Maksudnya kita belum lagi ready sebab apa? Sebab orang yang baik itu dia punya minimum keluaran dengan dalaman dia sama Tapi selagi mana kita tak boleh nak equalize Nak jadikan dalaman dengan luaran kita itu sama Maka kita belum lagi berada dalam kadar masyid ke Berada dalam sifat jujur, benar bersama Allah SWT Ya Allah SWT Nah. Jika anda tidak mampu untuk menjadikan kebatinanmu itu lebih baik daripada kelahiranmu Paling kurang adalah anda persamakan di antara kedua Kita punya dalaman sepatutnya lebih baik daripada luaran Tapi sekarang ni Kebanyakan daripada kita yang mampu hanya perbaiki adalah luaran kita ha, Sangat susah untuk kita perbaiki dalam kita Nak jaga mata kita Waktu orang tak tengok susah Nak jaga telinga kita Waktu orang Waktu kita bersendirian susah Nak jaga lidah kita Waktu kita bersendirian ataupun kita berada dalam kelompok kita sahaja Susah Nak jaga hati kita lagi susah Waktu kita bersendirian Nak jaga lintasan fikiran yang terlintas dalam fikiran kita juga susah Bahagalah Jadi Ya Latif naam Jadi Yang kita boleh hanyalah Agar sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Agar supaya hati kita ini dibersihkan Dalam hati kita ini sentiasa dipelihara oleh Allah Dan dibantu oleh Allah Subhanahu Wa Taala Untuk Benar-benar berikan perhatian kepada dalam Sebab luaran ni senang sebab, sebab orang tengok Jadi kita suka nak please people kan Kita suka nak orang suka kita Jadi kita akan cuba Jadi luaran ni tak susah Nak tunjuk orang kita ni ahli ibadat Nak tunjuk orang ni kita suka Itu suka benda-benda baik, mudah Tapi nak tunjuk kepada Allah SWT Yang hati kita ni kita betul-betul nak tunjukkan hati yang bersih kepada Allah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala bukan perkara yang mudah tak. perlu bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itu kita perlu banyak berdoa perlu banyak berfikir yang mana fikir tu antara asbab untuk dibersihkan hati kita dan banyak berdoa secara khusus akan kelemahan diri kita sendiri kita sendiri balik insanu ala nafsihi basirah kita sendiri yang tahu kelemahan diri kita kita susah nak tunjukkan akhlak yang mulia mungkin dengan Uh, ibu dan ayah mungkin dengan uh, dengan orang-orang ala kulli hal ini apa apa kekurangan kita Allah Subhanahu kita sendiri yang lebih mengetahui dan kita berdoa kepada Allah kadang-kadang kita susah nak berakhlak baik di rumah mungkin dengan pasangan kita mungkin dengan anak-anak kita dan sebagainya kita sendiri tahu kelemahan kita jadi kita sendiri yang gunakan kita create satu doa yang sesuai untuk keadaan hati kita dan kita mohon daripada kepada Allah Subhanahu wa taala lagi dan lagi agar supaya Allah Subhanahu wa taala bantu kita untuk perbaiki keadaan kita. Kita punya kita susah nak jaga mandi, kita mohon doa daripada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan bantuan untuk jaga mandi. Kita susah nak jaga lidah kita. Kita senang marah. Kita mungkin senang uh, apa uh, mungkin buat orang tersinggung dan sebagainya. Kita sendiri tahu ke kelemahan kita maka kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya dibantu agar supaya kita dapat berubah daripada keadaan-keadaan dan tabiat-tabiat yang tak baik kepada yang lebih baik. Nah, dan jika anda tidak mampu untuk menjadikan kebaktianmu itu lebih baik daripada kelahiranmu, paling kurang adalah anda bersamakan di antara keduanya. Dan dalam itu wajarlah anda jadikan kepatuhanmu terhadap perintah-perintah Allah Ta'ala dan menjauhan dirimu dari segala larangannya penghormatan terhadap batasan hukum haram dia dan penyegeran ilmu untuk mencari keridaan di hadapan mata orang ramai dan di belakang tabir mestilah sama batas depan orang kita jaga sembahyang belakang orang pun kita jaga sembahyang depan orang kita pilih perkataan-perkataan untuk kita nak ucapkan belakang orang pun kita pilih perkataan kita depan orang kita pastikan kita punya pakaian seronok bila pergi majlis dan sebagainya kita bersendirian Kalau boleh di hadapan Allah Subhanahu SWT pun Kita jaga pakaian kita Pastikan bila kita semayang depan orang Pakai senonoh Kita semayang bersendirian dengan Allah Subhanahu SWT pun Kita pakai senonoh bahagia Mesti sama Batas dan inilah langkah pertama Yang patut diletakkan seorang hamba Pada meniti jalan ma'rifat yang khusus La ilaha illallah Maka hendaklah dalam mengetahuinya Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan al-tawfiq kemudian Imam Abdullah bin Abdul Haddad menyebutkan tentang menjaga waktu. Waktu itu mesti diisi dengan tugasan ibadat. Wahai saudaraku, hendaklah anda mengisi waktu-waktu itu dengan tugas-tugas peribadatan -tugas sehingga tiada berlalu suatu saat dari siang dan malam melainkan ada suatu tugas kebaikan yang diisi padanya. Dengan itu akan nampaklah keberkatan waktu-waktu itu dan berhasil faedah bagi umurmu dan seterusnya akan berkekal keinginan hati untuk bertaat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah sesuatu itu anda tetapkan pula waktu-waktu hendaklah sesudah itu anda tetapkan pula waktu-waktu yang lain untuk memenuhi adat kebiasaan seperti makan minum dan keluar mencari sambil. Ketahuilah bahawa tiada akan tercapai sesuatu perkara bila ada yang dicuaikan dan tiada akan teratur sesuatu urusan bila ada yang dilalaikan berkata Imam Ghazali rahimahullahu taala semoga Allah Subhanahu wa taala kita dengan beliau dengan ilmu beliau di darain amin hendaklah engkau membahagi-bahagikan waktu-waktumu itu dan mengatur pula wirid-wiridmu dengan menentukan setiap waktu ada kerja yang tidak akan anda melanggarnya dan tidak engkau melakukan yang lain daripada itu Adapun orang yang membiarkan dirinya tersia-sia menganggur seperti laku dan tabiat binatang Lalu dia menghabiskan waktunya seperti yang dia suka dan bagaimana yang dia suka Nescayalah kebanyakan waktunya akan hilang sia-sia padahal waktu-waktumu itu adalah umurmu Dan umurmu itu adalah modalmu dan pokok perniagaanmu Dengan umur itulah anda akan sampai kepada nikmat yang abadi di sisi Allah Subhanahu SWT Maka setiap nafas dari nafas-nafasmu itu adalah mutiara yang tiada yang mahalnya dan bila dia pergi tidak akan kembali. Uh, Ia kata Allah. Namun, Imam Abdullah bin Abdul Qadir uh, Mengatakan bahawa keberuntungan, keberhasilan umur kita ini adalah apabila kita mengimarahkan umur kita di dunia Sebab keberkatan ataupun uh, hasil. Yang ini benefit daripada umur kita Hasil daripada umur kita itu adalah Apa yang kita akan dapat di akhirat Apa yang kita lakukan di dunia ini adalah keadaan umur Akan tetapi hasil daripada umur kita adalah Manfaat yang kita akan dapat setelah kita meninggal dunia Dan manfaat itu dia berkekalan hingga Hingga abad ini sehingga bila Jadi keadaan umur kita Akan menentukan apa yang kita akan dapat setelah berakhir umur kita di dunia. Apabila dan untuk mendapatkan manfaat yang sepenuhnya daripada umur perlu ada timetable. Perlu ada timetable. Dan Allah Subhanahu Wa Taala telah menetapkan untuk orang Islam timetable kita. Apa time timetable kita yang paling penting? As-salat. Allah inna salata kana 'alal mu'minina kitaban mawquta. Allah dah tetapkan waktu salat. Itu. Yang mana dengan kita aturkan kehidupan kita Ada zuhur, subuh zuhur, asal maghrib, isyak Kemudian diaturkan pula kita punya rawajik Kemudian diaturkan pula kita punya buha, widir dan sebagainya Kemudian kita aturkan amalan-amalan yang lain Dan kemudian diaturkan pula daripada alat kebiasaan kita Daripada makan, minum, tidur Daripada kita kerja dan sebagainya Jadi Allah SWT dah kurang lebih setkan kita punya timing Uh, kemudian diberikan kelonggaran untuk kita nak cari rezeki, makan, minum, tidur dan sebagainya Bagai semakin banyak kita dapat uh, istiqamah dan menggunakan waktu itu dengan baik Berserta memperbanyakkan niat dalam melakukan setiap perkara Maka di situ akan datang keberkatan dan manfaat daripada umur kita Tapi kalau kita tak setkan Kita timetable betul-betul Kita punya waktu solat kita akan rugi Salat di awal waktu dapat keridhaan Allah Salat di akhir waktu Dapat pengampunan Allah Subhanahu SWT Pengampunan dan keridhaan jauh beza Jadi kita sendiri yang setkan Apa keuntungan yang kita nak Daripada Allah Subhanahu SWT Kita nak keridhaan Allah Ataupun kita hanya nak pengampunan daripada Allah Daripada segi salat di bawah Kemudian kalau kita salat berjemaah Kemudian kalau kita salat takbiratul ihram bersama imam Itu merupakan keuntungan-keuntungan yang kita sendiri set berapa banyak keuntungan yang kita nak daripada Allah Subhanahu Wa Taala sehari semalam. Kemudian kita boleh fikir, kemudian kita boleh baca Al-Quran, baca Al-Quran kita boleh set nak satu huruf 10 ke, kita nak satu satu huruf puluh 25 ataupun puluh ataupun 100 mengikut hendak kita. Kita baca dalam solat dapat 100 setiap huruf. Kita baca luar solat mungkin dapat 10 saja. Jadi kita sendiri yang set berapa banyak keuntungan yang kita nak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana ahli perniagaan mereka tahu bahawa setiap waktu mereka tu precious sebab kalau mereka dapat settlekan ini dapat settlekan itu dapat jumpa banyak lain dan sebagainya mereka akan dapat keuntungan yang lebih macam mana nak dapat keuntungan yang lebih mungkin kalau ada satu kedai dia punya keuntungan satu kedai tapi kalau ada dua tiga kedai buat franchise dan sebagainya jauh lebih banyak begitu juga para salikin yang ini mereka akan cuba dapatkan keuntungan yang terbesar sembahyang dengan siwak lebih baik daripada 70 ke 70 Uh, kali sembahyang tanpa siwak sembahyang dengan imam sembahyang dengan itu dan ini subhanallah malu kadang, -kadang nak cakap kan cakap banyak kali tentang imam kita pun kita tak pakai ala kuliah tapi maksudnya nak sebutkan yang ini satu solat itu sahaja dengan berjemaahnya dengan awal waktunya dengan wudu yang sempurnanya dengan adabnya dengan niat-niatnya dengan cara pemakaiannya dengan atarnya dengan uh, cincinnya dengan suginya dengan lidahnya subhanallah satu solat tu je satu orang alim yang sempurna adab dia dalam solat dengan orang biasa punya solat baru satu solat itu tak kira benda-benda lain lagi jadi kita tak boleh nak bayangkan betapa jauhnya yakni orang yang salih ataupun kalau kita nak sebutkan tentang kutub dan sebagainya kan ia orang punya satu solat dengan orang yang paling rendah punya solat macam Waktu Nabi mengatakan bila satu orang alim Dia kalangan kamu dengan orang yang biasa yakni orang yang tak ada ilmu seperti kehidupan aku dan kemuliaan aku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan orang yang paling rendah di kalangan para sahabat dan tak ada sah sahabat yang rendah aa, daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi daripada sini kita dapat tahu yang ini nak cari kehasil keberuntungan daripada Allah Subhanahu wa taala kita yang boleh setkan keuntungan berapa banyak kita. Nak. Tapi kita perlu tahu lah kalau kita tak tahu macam mana nak setkan keuntungan kita kena belajar. Ha, duduk dengan orang salih macam mana Duduk dengan orang alim macam mana duduk dengan majlis ilmu yang ni uh, macam mana apa kita dapat duduk dengan apa maj, uh, majlis fikir apa kita dapat beradab pula dalam majlis apa yang kita dapat takkan sama orang yang duduk dalam majlis berwudu uh, dengan orang yang tidak berwudu takkan sama orang yang hadir hari ini bersama Allah Subhanahuwataala dengan orang yang uh, Mungkin berhuru tapi hatinya lalai daripada Allah SWT dan sebagainya Yang ini Setting-setting yang kita set sendiri apa, Berapa banyak keuntungan yang kita inginkan Daripada setiap amal ibadah yang kita lakukan Dan yang paling penting sekali Setelah kita set perkara tersebut uh, istiqamah. Kadang-kadang kita set banyak-banyak Obat -banyak, dia tak dapat istiqamah pun uh, Pun kacau Yang penting Waktu Sebab tu Nabi SAW menyebutkan uh, Khairul amal aduwa muha wa inqallah Sebaik-baik amalan adalah yang sedikit Tapi dapat istiqah Mungkin amal ibadah kita ni tak banyak Tapi kita make, make sure Yang first yang kita uh, make effort Yang ni solat lima waktu berjemaah Di awal waktu uh, Itu perkara yang kita takkan tak. Yang ni apa pun berlaku Solat berjemaah lima waktu uh, Kita takkan tinggalkan Contoh. Jadi kita akan cuba dah Beberapa lama kita dapat istiqamah Dan mudah untuk istiqamah Kemudian baru kita tambah Ibadat-ibadat yang yang lain akan tetapi yang paling penting sekali yang perlu untuk kita jaga adalah solat dan kemudian kita tambah sikit demi sedikit sehinggalah benda itu berkekalan kerana yang berkekalan itu kesan. Kesan dia jauh lebih besar daripada yang yang uh, yang banyak tapi sekejap. Sekejap pun sekejap, orang, sekejap pun sekejap. Orang, sekejap orang. Ha, tidak berkekalan. Dengan itu akan nampaklah berkat waktu-waktu itu Dan berhasil faedah bagi umurmu Dan seterusnya akan berkekalan Berkekalan keinginan hati untuk taat kepada Allah SWT Nak, nak berkekalan hati untuk taat kepada Allah SWT juga Disebabkan itu Surat sebelah ni Imam Haddad menyebutkan uh, Diperbanyakkan amal ibadah oleh Allah SWT Yang ini ketaatan ni ada macam-macam jenis Kalau dikir tu ada satu jenis dikir Dia la ilaha illallah Orang akan Bukit Mori Bukit Adilai Lahil Allah Ada Allah Ada Hu Ada Allah Salih Allah Muhammad Selawat pun ada macam-macam jenis Uh, lepas tu ada Subhanallah, Alhamdulillah La ilaha illallah, Allah Akbar Ada Yahya, Qayyum Ya Zaljalal, Wal Ikram Apa, yang ini macam-macam jenis Zikir yang ada, supaya Supaya kalau satu je, akan jadi boring Dan Allah tahu Hamba-hamba dia ni cepat boring Jadi ada salat, ada salat sunat Ada yang salat berjemaah, ada yang salat sendiri ada baca Quran buat ada baca Quran so ada berfikir jemaah ada yang fikir sendirian dan sebagainya Allah perbanyakkan agar supaya kita punya keinginan hati untuk sentiasa sentiasa taat kepada Allah Subhanahu wa taala berterusan Allah taala alam berhenti kat sini dulu semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kita taufik untuk istiqamah menjaga waktu dan menjaga amalan kita mengikut waktu yang telah kita tetapkan dan mohon Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita taufik untuk menjaga hati kita ini jauh lebih aa, le jauh lebih daripada kita menjaga kita punya zahir ya, amal ibadah yang dilakukan oleh anggota tubuh, tubuh badan kita yang zahir. Amin Allahumma amin. Dan kita doakan juga untuk saudara-saudara kita dengan keberkatan Yasin dan Asmaul dan Husna yang dibacakan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala berikan perlindungan. Allah Subhanahu Wa Taala berikan Uh, bertolongan pertolongan dan Allah berikan kemenangan kepada saudara-saudara kita yang diuji di bumi Palestin. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kesabaran kepada mereka dan diganjarkan dengan sebesar-besar ganjaran. yang hmm. berkat kesabaran tersebut, amin Allahumma amin. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقينا وفقي اهلنا وقرابات لنا في ديننا واهل القدر وانثى وذكر ربي وفقنا وفقهم وفغن لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما واخلا اتقيا علماء نرضى بالخير ونقفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون واكرم ربي الرضا منك العيون ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل من الوغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى صحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سوى ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين